Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada penonton yang mungkin terdiri daripada pelajar dan ibu bapa yang berminat dengan fakulti pergigian dan program-program yang ditawarkan oleh pihak kami. Saya Profesor Madya Dr. Siti Mariam Abdul Ghani merupakan timbalan dekan akademik dan antarabangsa. Sedikit sebanyak tentang fakulti pergigian, ia terletak Uh, di kampus Sungai Buloh, uh, Jalan Hospital, which is five minutes away from Hospital Sungai Buloh, uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Kami telah ditubuhkan pada tahun 2006 bermula di Shah Alam, uh, mempunyai lebih daripada 123 orang pensyarah dan 118 kaki tangan pentadbiran dan sokongan. Pengambilan pertama pelajar sarjana muda pembedahan pergigian pada tahun 2006 adalah seramai 80 seramai 30 orang. Kini pengambilan semenjak 2016 adalah seramai 80 orang pelajar. Pengambilan pelajar diploma pembantu pembedahan pergigian juga telah mula ditawarkan pada 2023 kepada seramai 30 orang pelajar. Fakulti pergigian merupakan kompleks pergigian terbesar di Malaysia dan insya-Allah dengan fasiliti yang terbaik. Mengikut uh, kepada City Recruit Blog yang telah dipublish pada tahun 2025 Mengenai top 10 bidang pengajian yang masih senang mendapat kerja di Malaysia Alhamdulillah bidang perubatan dan kesihatan, medical dan healthcare uh, Berada di top 5 di mana doktor, jurulatih, uh, jururawat, ahli farmasi dan juga doktor pergigian Semua ini memang masih diperlukan dan keperluan semakin meningkat Sedikit sebanyak tentang pengurusan tertinggi Fakulti Pergigian Kami diketuai oleh Dekan iaitu Profesor Madya Dr. Masurialis Ahmad Timbalan Dekan Akademik iaitu saya Timbalan Dekan HCP Dr. Nurul Ain Ramlan Timbalan Dekan Penyelidikan dan Jaringan Industri Profesor Madya Dr. Budi Aslini Muhammad Sabri Dan Timbalan Dekan Klinikal Dr. Muhammad Faizal Hafiz Hidayat Program yang ditawarkan di fakulti pergigian jumlahnya adalah sebanyak 16 program uh, di mana untuk hari ini kita akan uh, memberi penerangan tentang dua program utama untuk lepasan SPM iaitu sarjana muda pembedahan pergigian dan juga diploma pembantu pembedahan pergigian. Diploma pembantu pembedahan pergigian yang telah mula ditawarkan pada Oktober 2023 merupakan program selama 3 tahun iaitu 6 semester di mana satu semester melibatkan 14 minggu pembelajaran dan peperiksaan adalah di setiap hujung semester. Berlainan dengan sarjana muda pembedahan pergigian ia adalah program sepenuh masa selama 5 tahun iaitu 10 semester di mana satu semester melibatkan 17 minggu pembelajaran peperiksaan profesional akan berlaku di semester 2, semester 4, semester 6, 8 dan 10. Syarat kemasukan iaitu laluan kemasukan uh, kotak hijau iaitu SPM dan pra diploma adalah untuk program sarjana sorry adalah untuk program diploma pembantu pembedahan pergigian. You can straight away enter the program tapi bagi sarjana muda pembedahan pergigian ia adalah melalui asasi, matrikulasi ataupun diploma. Kita akan fokus kepada program diploma pembantu pembedahan pergigian. Pengambilan hanyalah pada sesi Oktober sahaja dan ini adalah syarat-syarat am -syarat UM University di mana ia terbuka kepada keturunan Melayu, anak negeri Sabah, anak negeri Sarawak dan orang asli sahaja memiliki SPM atau yang diiktiraf setara oleh kerajaan Malaysia dengan mendapat tiga kepujian. Ini adalah syarat utama. Tiga kepujian termasuk bahasa Melayu dan lulus sejarah yang mula diguna pakai pada SPM 2013. Calon yang tamat program ini, program diploma pembedahan pergigian ini selepas uh, selesai boleh memohon mengikuti mana-mana fakulti untuk uh, ke peringkat seterusnya iaitu peringkat sarjana muda however it has to follow syarat uh, khusus kepada fakulti yang ingin diikuti pada peringkat sarjana muda untuk lepasan SPM setelah memenuhi syarat am UM university dengan mendapat kepujian dalam empat mata pelajaran berikut iaitu matematik uh, atau matematik tambahan sains biologi kimia fizik sains gunaan sains tambahan Bahasa Inggeris dan satu uh, mata pelajaran lain Dan calon tidak buta atau buta warna Dan tidak mempunyai ketidakupayaan fizikal Yang menyukarkan kerja-kerja amali okay. uh, Untuk lepasan, lepasan pra-diploma Because you want to enter diploma You can either by SPM ataupun pra-diploma uh, You have to lulus naik taraf uh, Program pra-diploma sains dari UITM Dengan mendapat sekurang-kurangnya CGPA 3 dan kita akan lihat juga kepada SPM. SPM has to be kepujian dalam empat mata pelajaran yang berikut. Matematik atau matematik tambahan, sains, biologi, kimia, bahasa Inggeris dan satu mata pelajaran lain. Dan calon tidak buta warna dan tidak mempunyai ketidakupayaan fizikal yang menyukarkan kerja-kerja amali. Uh, untuk Program uh, yang melibatkan kesihatan, program uh, allied health kesihatan, uh, you you have to have a good uh, status kesihatan yang memenuhi syarat program di, disahkan sihat tubuh badan oleh pegawai perubatan berdaftar dan pelajar dengan masalah uh, HIV/AIDS, hepatitis B atau C, masalah mental, epilepsi tidak boleh diterima masuk ke dalam program ini, okey dan pelajar ataupun pemohon mestilah tiada sebarang kekurangan pada fizikal atau gangguan panca indera yang boleh menyebabkan kesukaran melaksanakan perawatan nanti. Okay. Matlamat program. Apakah matlamat program diploma sarjana muda pembedahan pergigian? Ia adalah untuk menghasilkan graduan yang menjadi yang menjadi pembantu pembedahan pergigian yang kompeten dalam menjalankan tugas secara pendekatan yang multidisiplinari graduan yang mempunyai kewajipan yang kuat terhadap tanggungjawab sosial pembelajaran seumur hidup dan profesionalisme. Uh, is to produce graduate who are clinically competent dental surgery assistant in performing their core tasks in multidisciplinary approach with strong responsibilities and obligation towards social responsibility lifelong learning and professionalism. Ah uh, kursus ini adalah selama 3 tahun which is 6 semester. Terdapat 16 kursus yang perlu dihabiskan oleh pelajar. And if you can see semester 1 total credit uh, 18. Uh, untuk semester 2 pun actually uh, 18. Semester 3 dan 4 total credit uh, sebanyak 19 dan 18 dan untuk semester 5 dan 6 total kredit adalah sebanyak 18. Okey. Ini adalah uh, pelajar uh, untuk sehingga hari ini we have two cohort of uh, diploma student. So this is to show what they have undergone during the first semester. If you look back at the courses, the first and second semester is more of uh, perubatan. Asas perubatan mereka akan belajar anatomi tentang struktur-struktur badan A bit on muscle and then physiology dan sedikit tentang ubatan Basic uh, medical uh, subject Dan pada semester 2 mereka akan mula memasuki kepada bahagian uh, pergigian Di mana apa yang dilihat di sini ialah uh, manipulasi of... Uh, Uh, resin cement iaitu bahan tampalan uh, praktikal yang dilakukan oleh pelajar. Semester 3, uh, what they are wearing now is what we call scrub menunjukkan mereka akan mula memasuki um, klinik untuk menjalani praktikal menjadi pembantu pembedahan pergigian. Dan semester 3 hingga 6 juga mereka akan mempunyai rotation di mana mereka juga terlibat untuk membantu pembedahan di dewan bedah um mainly membantu pembedahan bagi pakar-pakar bedah mulut, uh, pakar-pakar pergigian kanak-kanak dan juga pakar pergigian khas. Okay, these are the three discipline that work in OT and the DSA dental surgery assistant iaitu pembantu pembedahan pergigian uh, diperlukan untuk membantu pembedahan uh, di dalam operation theatre. Seterusnya saya pergi kepada Ijazah Sarjana Muda pembedahan Pergigian. This is like a hot cake um, program uh, di mana setiap tahun kami akan menerima lebih uh, kurang dalam 700 hingga 800 permohonan daripada uh, seluruh Malaysia di, uh, which we will only um, select those yang letak kita sebagai pilihan pertama dan pilihan kedua dan juga pilihan ketiga. Okey, daripada 700 ke 800 ini semua akan dipanggil interview dan uh, hanya buat masa ini hanya 80 orang akan dipilih untuk menjadi pelajar tahun pertama. Mungkin ada yang bertanya kenapa 80 saja? Uh, in, uh, the number of uh, student that uh, a faculty can take untuk sarjana muda pembedahan Pergigian tertakluk kepada kelulusan daripada Uh, Majlis Pegigian Malaysia which is the Malaysia Dental Council. So, um, berdasarkan ratio pensyarah dan juga kerusi pergigian dan juga fasiliti yang kita ada, UiTM telah dibenarkan untuk mengambil seramai 80 orang pelajar bagi setiap kohort. Aim of the program is to produce graduate who are clinically competent dental clinician in performing their core tasks in a multidisciplinary approach. With a strong obligation towards social responsibility, lifelong learning and professionalism. Syarat kemasukan, uh, you can enter the Bachelor of Dental Surgery Program through Lepasan Asasi UITM, Asasi UM ataupun Matrikulasi KPM and the other method is through uh, diploma. Okay, I will explain mengenai Lepasan Asasi uh, UITM, UM dan Matrikulasi. You have to have a CGPA minimum 3.5 baru you akan dipanggil interview. Dan juga mendapat grade B dalam tiga mata pelajaran berikut which is chemistry, biology dan fizik ataupun matematik. Dan we will also look back at your uh, SPM. You have to have B dalam empat mata pelajaran berikut. Chemistry, biology, fizik, matematik or additional matematik. Untuk lepasan diploma buat masa ini, kami telah, uh, actually we have a 10-seat quota for diploma where we receive student daripada diploma microbiology, teknologi makmal perubatan, farmasi, sains dan akan datang insyaAllah dalam masa terdekat ini daripada diploma pembantu pembedahan pergigian. Syaratnya ialah CGPA minimum 3.5 dan mendapat grade B dalam tiga mata pelajaran berikut: chemistry, biology, physics atau mathematics, dan lulus SPM dan setara dengan mendapat B dalam empat mata pelajaran berikut, which is chemistry, biology, physics, Matematik or additional mathematics dan satu mata pelajaran lain. So actually we look back at your SPM uh, together with your CGPA during your diploma and also your foundation. Dan status kesihatan, yes, all calon ke program klinikal perlu majukan bukti ujian kesihatan bebas daripada penyakit berjangkit, especially like hepatitis B, hepatitis C sebelum diterima masuk ke program. Dan juga tertaluk kepada keputusan temuduga. This is the one that I say, around 7 to 800 candidate will be called for interview and we will choose the best 80 student Uh, and if you lose and if you pass the temuduga you will be offered uh, to enter the program bachelor of dental surgery uh, mengenai kursus yang di dalam program terdapat 13 kursus um, uh, faculty uh, dan juga i think we have about 5 or 6 kursus university that you have to take uh, for the program of 5 years you what you can see here is um the all the 13 courses the minimum is been taught uh, for about 2 semester which is the foundation of oral sciences nombor 1 dan juga um general medicine and general surgery nombor 3 so these two courses are, are taught untuk 2 semester dan peperiksaan final akan berlaku di hujung the rest of the courses as you can see been taught 4 semester Uh, or even six semester. the longest is the uh, comprehensive care and practice management, which will start in semester one and finish in semester ten. patient care and professional development also. so these are the two courses that will have their final examination at the end of uh, year five, semester ten. just to show you example of a um, uh, template, of how it looks for jadual waktu pre-clinical means tahun 1 dan 2 what you see uh, the different color indicate the different subject and the white SDL means student directed learning means you have a slightly like a free time which is about 15 minutes in between lecture and then um the rest as you can see on monday and tuesday and wednesday it is not your free time but it is actually the kurussus university okay so i would say class will happen from 8 to 5 most of the days including your friday this is an example of the uh, jadual waktu clinical tahun 3 4 dan 5 the different color that looks like Lapis pesrawa is actually the different clinical subject that a student has to undergo who has to undergo okay so the same um, the same uh, design or the same pattern which actually the classes mostly started at 8 or 9 and finishes by um, 5 o'clock okay this uh, timetable, the Friday looks empty, but actually we do have the PBL, we do have um, other courses uh, taught on Friday afternoon. As for the examination, yes, we do have five examin uh, professional examination started with at the end of year two, year one, year two, year three, year four, and year five. Okay, looking at the facilities that we have for the students this is the uh, reception area for the patient not for the student because we are a clinical service uh, program so patient will be coming in to be treated by the student starting from year three and you have your seminar rooms this is the pre-clinical science lab which will be occupied by the year one and year two student mainly and simulation lab if you can see clearly these are the phantom head phantom head is actually The patong that the student will practice to do restoration, to do denture on this patong, okay? So it's like your simulated patient for the whole year two. And once you enter year three, this is what you get in the clinic. Uh, each uh, two student will get one dental chair, so they will be working um, one as a clinician and one as a assistant. and they will um, change the roles in the next session okay prosthetic lab is where they work the student work to fabricate untuk buat gigi palsu so um, you have the opportunity to learn how to what the actual gigi palsu for your patient clinic Paka, this is where you the student will have the opportunity to learn uh, tagging uh, attached to the specialist makmal komputer, seminar room, clinical skill room, and yes, uh, Uitm campus Sungai Buloh have a very convenient and spacious library which is the Tun Abdul Razak Library. Uh, this is our main uh, lecture hall which is known as the Al Biruni Auditorium. And since 2022, uh, since Hospital Uitm or now known as uh, Hospital Al Sultan Abdullah Hasa uh, open since 2022 so for student in year 3 the general medicine and general surgery and also the oral surgery courses they will go to the hospital for the attachment and one good thing about um faculty of dentistry and uh, UiTM Sungai Buloh campus all the students will get the residential college and as you can see they have uh, complete facilities for the student. they have a mini market they have a cafeteria they have a volleyball and badminton court and a gym, even a gymnasium and a squash uh, court also okay and to help with the teaching and learning uh, the faculty members i mean the lecturers has produced manual guides so that it will guide the student during their study so this is just an example from one department but many more departments have also produced textbook for the student about collaboration we have more than 10 uh, institutional collaboration uh, internationally i will show you some photo these are our inbound and outbound collaboration internalization activity with a uh, Savita Dental College from India and this is uh, the visit from our side to Indonesia for a prihatin bersama a community service with um, in Indonesia and this is uh, showing the visit from our student to Hokkaido University Japan And this is when we visited uh, Zian Medical University together with the um, the Duta Malaysia ke China to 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 have a collaboration and for some program where we have an exchange student our student went there for about two weeks. Activity, plaza inside locally, we have a lot, so it's not about just uh, studying. You will be doing like community service. You have your Hari sukan and many more activities. So I can assure that you won't have a boring uh, university life once you enter the Faculty of Dentistry. And about jaringan industry, yes, we do have good collaboration with uh, sector kerajaan like Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh, and uh, Kementerian Pertahanan, majis Pergigian malaysia, and other universities. and for sector swasta, we have um, quite a number of industries that are working closely with us, like helion, Colgate-Palmolive, Strawman malaysia, triam malaysia, and then supply. actually, we have a longer list of collaborators from the industry. okay? and then this slide is just to show that about the royal academic award, Royal Academy Award is actually the highest award that can be uh, anugerahkan kepada graduan UITM seluruh UITM. It's not just Faculty of Dentistry. So what I am stating here for the past uh, few for the past few years, the graduan daripada Faculty of Dentistry have won the Royal Academy Award sebanyak empat kali. The latest was in 2023 by Dr. Izad Izudin Ismail. Okay. So that shows um to win the award is very competitive. They have to even go for an interview with the higher management of university. So alhamdulillah we managed to secure the award for nine time throughout the penubuhan of Faculty of Dentistry. Okay, let's go to the because I'm not having a face to face with um uh, the audience. So, let's go to the soalan lazim that people ask whenever I go to Expo Selangkah UITM. We'll start with the Dr. P.GiGian, the Bachelor of Dental Surgery. Sometimes I do receive question, apakah tugas dan tanggungjawab seorang Dr. P.GiGian? Okay, just to correct uh, the perception, Dr. Gigi is not just about gigi. Uh, in the first two years, you actually learn the anatomy or the medical of the whole body, okay? So Dr. Gigi, yes, our main aim is to look after the oral health. However, a lot of oral health, the manifestation is um, um, can be seen intraorally. So it is the duty of dentists to identify this to make sure that the um, the well-being of the patient is taken care. Okay, apakah ciri-ciri seseorang yang sesuai menjadi doktor gigi? I will say you have to have a good time management. You have to have a people person uh, personality because you need to start dealing with your own patient at year 3. So, rasa macam budak-budak lagi but no, you have to start dealing with your patient, you have to call and you have to have a good communication with them. Di manakah peluang pekerjaan selepas bergraduate? Okay, it's not just working with the Kementerian Kesihatan Malaysia, you can work with the university, you can work in the Ministry of Defence, you can work uh, other university. You can also work with the industry, and um, you can also uh, definitely you can work in private clinic. Okay, berapakah lama tempoh untuk menjadi pakar? Yes, sometimes people ask me. Kalau nak jadi specialist berapa lama? I will say foundation one year, Bachelor of Dental Surgery is another five years, so that's six. And you have to have a work experience minimum two years before you enter kepakaran program dan program kepakaran is about 4 years. So all together 12 years before you can be a specialist. Adakah lebih susah belajar menjadi seorang doktor gigi daripada doktor perubatan? Okay, uh, I'm a dentist and I've gone through that and to be honest, studying as a, as a dental student is much much uh, harder. One because at year 3 you have to deal with patient. You have to make sure that you have your patient. The patient will complete treatment with you and all this. Uh, for the medical, I understand that they go to clinic and everything, but it's more of like tagging. They don't have to deal the own patient themselves. Correct me if I'm wrong, but that is how it was during my time. Okay, so I would say studying as a dentist is more difficult. Apakah gaji purata? Um, I'm finishing my time, so I have to be fast. Gaji purata working in KKM, you will start minimum $4,000. But if you go to private, maybe it will be much more, about five or $6,000. Okay? So, let's look at question about pembantu pembedahan. People asking me, what are the tanggungjawab? Same as the name is to assist the dentist or the dental clinician. Because we, once we sit on the chair, we need an assistant to be passing things and to assist us. Uh, during our treatment, so the job of a dental surgery assistant (DSA) is very important uh, for a treatment to be smooth and um, um, well organized. Okay, apakah ciri-ciri seorang yang sesuai? I would say, same macam Doctor Gigi, you have to have a, a person uh, personality. You have to be able to talk to, and then you have to be good time management and very. uh kemaslah because you need to arrange things however don't worry i have received student who are very shy who are very timid in the beginning but once you have undergo the 5 years of BDS or 3 years of DSA you will definitely be suitable to work in your field okay di manakah peluang pekerjaan you can work in the KKM Kementerian Kesihatan Malaysia you can work in other universities You can work in defense you can work same as the uh, dentist okay apakah laluan penambahbaikan as how i explained earlier if you have passed the diploma you have the opportunity to go for sarjana muda uh, whatever faculty which suit with the subject that you have taken on your diploma okay so means that after diploma it doesn't mean that it stops there adakah seorang DSA perlu bekerja shift seperti seorang jururawat uh, It depends where you work But mainly If you work in KKM If I work in KKM as a dental officer I have my DSA With me during on call So maknanya you adalah on call but you don't have like a shift macam nurses lah And most of the clinic private If they finish at 10 at night means that you have to be there So you are working Later than the normal working hours Apakah gaji purata? I know private start with one thousand five to one thousand eight hundred for the diploma, and in KKM probably and in the government probably in the same range of salary. Uh, but then it depends on your experience because I have seen dental surgery assistant who are good and they jump from clinic to clinic and the salary jump as well as they move. Okay, because the more experience you are, the higher people will pay you. Okay, so that's all from me. I hope I have answered some of your questions, your burning questions from the So'alan Lazim. Because um, I've been presenting at uh, Expo Sri Lanka to the ITM, I think, um, three years already. And before, I also joined as the lecturer who helps at the booth. So, these are the questions that I have received. And I know diploma Pembedahan pergigian is not popular yet at the moment because people don't know what it is about. So I hope from my brief explanation, it gives you some idea what is diploma Sajana muda Pembedahan and what are the pathway for career and even sorry and even for um, for your study to further your study. Okay, so that's all for me. Thank you very much, um, and I hope. to see you soon you can always come to the booth faculty pergigian where we have our alumni our students and also lecturer and staff there to help you and explain more if you need uh, further clarification on our program thank you very much and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh